Nama saya Puan Khatijah binti Yusof. Saya mengajar di Sekolah Menengah Agama Wataniah Macang. Saya mengajar mata pelajaran fizik tingkatan 4. Tajuk yang akan saya ajar ialah kekenyalan dan hukum hook. Setiap ketua kumpulan dikehendaki mengambil kertas majun di sini bersama dengan marker. Awak dikehendaki melakarkan graf hubungan antara jisim ataupun daya dengan pemanjangan. Cikgu beri masa 5 minit. Okey, sekarang awak boleh bincang dan boleh kerjasama untuk membuat graf tersebut. Sekarang Ain akan menerangkan apakah hasil yang telah mereka dapati daripada kumpulan tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini, saya ingin menerangkan graf hubungan di antara daya dan pemanjangan. Paksi Y diwakili oleh daya dengan unit Newton. Paksi X diwakili oleh pemanjangan dengan unit sentimeter. Jika 1 Newton panjangnya 5 cm. Jika 2 Newton panjangnya 10 cm. Jika 3 Newton panjangnya 15 cm. Setelah menanda plot, bina garis lurus bermula dari kosong melintasi plot-plot ini dan dapat disimpulkan graf ini ialah daya berkadar terus dengan pemanjangan. Okey, kita bagi tepukan kepada Ain. Okey, dipersilakan duduk. Kita akan tengok dua graf yang berbeza hasil daripada satu eksperimen yang telah dijalankan oleh rakan kita sebentar tadi. Graf yang pertama adalah yang diterangkan oleh Zul, di mana dia bermula daripada kosong, iaitu pemanjangan dia adalah 5. Jadi apa yang Zul buat ia adalah 14, di mana dayanya bernilai 1 Newton. Yang kedua, bila dia ambil 2 Newton, hasilnya adalah 19. Ya, ini adalah lakaran. Padahal dia punya pemanjangan dia adalah menjadi 10 pemanjangan, bukan panjang keseluruhan. Bila kita ambil 3 Newton, pemanjangan dia menjadi berapa? 15, bukan 24. Jadi untuk kumpulan Zul, jawapan awak adalah tidak tepat. Kesalahan dia yang pertama, pemanjangan. Pemanjangan adalah panjang semasa adanya daya tolak dengan panjang asal. Itu adalah pemanjangan. Jadi graf pertama adalah kurang tepat. Kita tengok pada graf yang kedua. Graf kedua, paksi tegak diwakili oleh Newton, unit Newton diwakili oleh daya. Paksi melintang diwakili oleh pemanjangan. Unit dia adalah sentimeter sebagaimana kita lakukan sebentar tadi. 1 Newton daya, pemanjangan dia 5. 2 Newton pemanjangan dia 10, 3 Newton pemanjangan dia 15. Jadi
Setiap titik yang kita dapat tadi, kita sambungkan, kita plotkan menjadi satu garis lurus. Didapati garisan kita tadi melalui pusat koordinat atau pusat graf. Jadi boleh kita simpulkan bahawa daya berkadar terus dengan pemanjangan. Jadi jawapan Ain tadi adalah betul. Okey, kita beri tepukan kepada kumpulan Ain. Para murid, para pelajar akan dilatih untuk memberi kerjasama antara satu sama lain dalam memberi pendapat dan juga membuat penerangan dalam satu-satu kes. Okey, sekarang kita tengok graf yang telah dilakarkan oleh Ain sebentar tadi dan saya telah mengubah suai sedikit. Jadi sekarang kita tengok persamaan iaitu F berkadar terus dengan X. F mewakili daya, X mewakili pemanjangan sprint. Kemudian kita tengok apabila kita tukarkan daripada berkadaran kepada sama juga, kita akan menambah satu pemalar, nama dia K di sini. F sama dengan KX. Kemudian kita ambil nilai K sebagai formula. Kemudian kita ubahkan F bahagi dengan X. Jadi K sekarang dinamakan sebagai pemalar spring. Jadi K ini juga kita boleh dapati daripada graf ini. Bagaimana kita nak gunakan graf ini? Iaitu F bahagi dengan X. Dengan nama lain kita panggil kecerunan graf. Jadi daripada yang telah eksperimen yang kita telah lakukan, pemalar graf kita ialah pemalar spring kita F bahagi dengan X, ataupun kita tukarkan pada Newton, 1 Newton bahagi dengan X kita tukar kepada meter. Kemudian kita dapati pemalar spring kita diwakili oleh K bernilai 20 Newton per meter. Sekarang kita akan membuat satu soalan berkenaan dengan hukum Hooke yang telah awak belajar sebentar tadi. Jadi soalan ini ada dua bahagian, iaitu yang pertama kira pemalar spring dan yang kedua kira panjang spring jika beban berjisim 0.50 kg itu digantikan dengan satu beban berjisim 0.8 kg. Jadi setiap kumpulan ketuanya datang ke depan untuk mengambil soalan tersebut, ya. Okey, sekarang cikgu beri masa 10 minit untuk awak menyiapkan jawapan soalan tersebut. Okey, sekarang tiap kumpulan sudah bersedia untuk membentangkan hasil jawapan yang telah dinyatakan pada soalan tadi, ya. Diberi satu spring sepanjang 15 cm. Selepas spring ini dimanfaatkan oleh daya yang berjisim 0.5 kg, panjang spring menjadi 12 cm. Untuk soalan A, cari pemalas spring. Untuk mencari pemalas spring, kita perlu mencari pemanjangan iaitu X. Ini ialah X. Untuk mencari X,
panjang awal spring perlu ditolakkan dengan panjang akhir spring. Jadi 15 cm tolak 12 cm menghasilkan 3 cm. Unit sentimeter perlu ditukarkan kepada unit meter menghasilkan 3 darab 10 negatif 2 meter. Untuk mencari pemalas spring, formula yang digunakan ialah K sama dengan F per X berdasarkan hukum Hooke. F ialah daya. Daya telah diberi iaitu 0.5 kg. 0.5 kg perlu didarabkan dengan 10 untuk menukarkan unit kilogram kepada Newton. Dibahagikan kepada X. X ialah pemanjangan. Jadi 0.5 darab 10 bahagi 3 darab 10 negatif 2 menghasilkan 166.7 Newton per meter. Untuk soalan B, beban daya yang diberikan 0.5 kilogram ditukarkan kepada 0.8 kilogram. Jadi untuk mengira pemanjangan dengan perlu menggunakan formula X, X sama dengan F per K berdasarkan hukum Hooke. F ialah daya 0.5 kilogram. Kilogram ini juga perlu ditukarkan kepada unit Newton, darab 10, dibahagikan kepada K. K ialah pemalas spring. Jadi 0.8 darab 10 bahagi 166.7 menghasilkan 0.048 meter. Unit meter perlu ditukarkan kepada unit sentimeter menghasilkan 4.8 sentimeter. Untuk mencari panjang spring, panjang awal perlu ditolakkan kepada panjang akhir. Panjang akhir ialah 4.8. Jadi 15 cm perlu ditolakkan dengan 4.8 cm menghasilkan 10.2 cm. Kita ucapkan terima kasih kepada Amalin yang telah memberi jawapan yang begitu bagus sekali dan begitu terperinci. Bagi kes pemanjangan spring, mereka akan menerangkan secara terperinci di mana ini memerlukan sifat keberanian dalam menjana idea yang lebih positif. Jawapan Amalin, kita tengok satu persatu secara terperinci ya. Pemanjangan X adalah 15, panjang asal spring tersebut tolak dengan 12, pemanjangan semasa kita letak di same 0.5 kilogram. Jadi panjangnya sudah berubah. Jadi hasil tolak tersebut kita namakan pemanjangan bernilai 3 cm. Kemudian kita tukarkan kepada unit meter. 3 darab dengan 10 negatif 2 meter. Kita beralih kepada pemalas spring hasil daripada hukum Hooke. Ini adalah aplikasi daripada hukum yang kita telah belajar sebentar tadi. Jadi pemalas spring diwakili oleh K. K sama dengan F bahagi dengan X. Kita masukkan nilai tersebut. 0.5 darab dengan 10. Kita tukar daripada kilogram tadi kepada Newton. Iaitu unit bagi daya. Bahagi dengan X pemanjangan tadi, jawapan daripada atas. Kita kira kita dapat 166.7 Newton per meter. Ini adalah merupakan pemalas spring. Bagi spring yang sama, pemalasnya adalah sama. Yang berbeza ialah jisim kita tukar daripada 0.5 kilogram kepada 0.8 kilogram. Bermaksud spring kita semakin pendek. Jadi kita kira pemanjangan spring F bagi dengan K 0.8 darab 10 sebagaimana yang di atas tadi, jadikan Newton bahagi dengan K pemalas spring. Jadi pemanjangan kita adalah 4.8 cm atau 0.048 meter. Kemudian kita bandingkan dengan panjang asal tadi. 15 cm tolak dengan 4.8 cm. Jadi panjang akhir spring kita bernilai 10.2 cm. Jadi, cikgu harap kamu semua sudah faham penggunaan hukum Hooke. Pembelajaran yang berasaskan kepada inquiry
dan terbimbing ini perlu diteruskan dari semasa ke semasa untuk melatih para pelajar lebih matang, lebih berdikari, lebih bekerjasama dalam memberi pandangan dan idea. Dan ini menjana keterampilan dan juga jati diri pelajar itu sendiri.